Wan Faisal tegaskan tetap setia dengan PAS dan PN. Fadli Nasidik perjelas kenyataan Ketua Pengarah Pendidikan maksud sorok bawah kapet. SPR tetapkan PRN 17 pada 29 November, penamaan calon 15 November. Pemimpin Star Liawan Keluar Parti sokong GRS MP Baco ingatkan Rafizi Ramli agar selesaikan segala formula yang belum pernah menjadi. Vape persoal ketiadaan cukai terhadap produk vape. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Start News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstar Malaysia. Saya jawab terima kasih atas jemputan, namun saya tidak akan berganjak dan akan kekal setia bersama Pas dan PN. Itu tegas Ahli Parlimen Macang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal bahawa beliau akan tetap setia dengan PAS dan Perikatan Nasional PN walaupun dikenakan tindakan iaitu digantung keahlian oleh bersatu selama satu penggal. Jelasnya, beliau tidak sesekali mengkhianati kepercayaan pengundi di Parlimen Macang kepadanya dengan menyertai parti lain. Menurutnya, beliau ditanyakan oleh Ahli Parlimen Celutong berhubung tindakan yang diambil oleh bersatu kepadanya dan turut diajak menyertai DAP. Difahamkan, ia bukan kali pertama Wan Faisal menerima tawaran sebaliknya pernah disogok sebanyak 5 juta dua tahun lalu untuk kerusi Parlimen Macang namun tidak berganjak. Beliau berkata demikian ketika berucap di ceramah perdana sempena sambutan 70 tahun PAS Kelantan peringkat PAS kawasan Machang. Katanya, sekiranya beliau berbuat demikian dengan menerima tawaran berkenaan, pengundi di Parlimen Machang akan memaki hamunnya. Menteri Pendidikan Fadlina Sidik menjelaskan kenyataan yang dibuat Ketua Pengarah Pendidikan Azam Ahmad yang mengakui kes buli dan salah laku seksual disimpan di bawah karpet. Fadlina yang menjawab soalan tambahan oleh Ahli Parlimen Ipoh Timur Howard Lee Chuan Hao PH berkata, Maksud itu sebenarnya penjelasan adalah beliau tidak bermaksud kes-kes disembunyikan. Sebaliknya, Azam menekankan bahawa memang wujud insiden di sekolah yang diketahui atau dimaklumkan kepada pihak berkaitan. Fadlina berkata, kes sebegitu telah diadukan sama ada kepada guru, pentadbir sekolah, kaunselor atau pegawai pendidikan di peringkat daerah dan negeri namun kes perkenaan dianggap kecil, tidak serius atau bersifat sementara. Beliau mengakui bahawa tanggapan sedemikian menyebabkan langkah campur tangan kerajaan sebelum ini mungkin terlalu ringan atau tidak menyeluruh. Padlina berkata, Kementerian Pendidikan kini menekankan pelaksanaan pendekatan lebih tegas, sistematik dan berasaskan prosedur yang jelas, bagi memastikan setiap insiden di sekolah ditangani dengan segera, profesional dan tahap kompromi terhadap keselamatan serta kebajikan murid. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan PRN Sabah ke-17 pada 29 November dengan penamaan calon pada 15 November. Pengerusi Ramlan Harun berkata, undi awal pula akan diadakan pada 25 November. Sebanyak 1.8 juta pengundi yang layak akan menjalankan tanggungjawab masing-masing pada PRN 17. Pada 6 Oktober lalu, Ketua Menteri Haji Jinor mengumumkan pembubaran Dun Sabah bagi memberi laluan kepada PRN Sabah. Dun Sabah mempunyai 79 kerusi dengan 73 daripadanya dipertandingkan manakala 6 lagi merupakan ahli Dewan Undangan Negeri Adun yang dilantik. Sementara itu, kepimpinan Parti Solidariti Tanah Air Kustar Liawan bertindak keluar parti bagi menyatakan sokongan kepada gabungan rakyat Sabah GRS berlandaskan prinsip keikhlasan dan taat setia kepada kepimpinan peringkat kawasan. Lapor The Borneo Post, Timbalan Ketua Bahagian Ramanus Michael memaklumkan keputusan itu dicapai selepas pertimbangan teliti terhadap hala tuju politik semasa selain mengiktiraf kepimpinan adun liawan Anwar Ayub. Michael berkata kesemua ahli jawatan kuasa bahagian bersepakat untuk teguh di belakang Anwar yang disifatkan sebagai pemimpin yang telah mempamerkan keikhlasan, kerja yang terbukti dan wawasan yang jelas demi masa depan liawan. Anwar yang juga naib presiden parti antara lima bekas pemimpin Star yang meletak jawatan selepas tidak sehaluan dengan Presiden Parti Jeffrey Kitingan dan beralih menyokong GRS. Empat yang lain terdiri daripada timbalan Presiden Star Elren Alfred Angin, gandingan Muslim Bumi Putranya Robert Tawik serta dua naib Presiden Abidin Madingkir dan Flovia Ng. Gus Michael, keputusan bahagian itu dipandu oleh kejujuran, amanah dan komitmen terhadap kesejahteraan rakyat. Bukannya didorong emosi atau sentimen kepartian. Ahli Parlimen Bacok, Syahir Cik Sulaiman mengingatkan Rafizi Ramli agar menyelesaikan dahulu segala formulanya yang belum pernah menjadi. Ya selepas bekas Menteri Ekonomi itu memberikan reaksi terhadap ucapan Ahli Parlimen Marang Abdul Hadi Awang yang juga Presiden PAS dalam perbahasan Belanjawan 2026. Rafizi memberi reaksi antaranya kepada gesaan penolakan terhadap dolar Amerika Syarikat USD dan penggunaan dinar antara negara Islam dengan sinikal bunyi sedap di warung kopi. Mengulas kritikan sinis Rafizi itu, Syahir memulangkan paku buah keras dengan membalas di media sosialnya berkata, kepada Rafizi, selesaikan dahulu segala formula yang belum menjadi. Kenyataan Rafizi tersebut turut menerima pelbagai reaksi di media sosial termasuk kecaman daripada netizen yang menganggapnya memperlekehkan ucapan Presiden PAS di Dewan Rakyat. Syahir menjelaskan bahawa Abdul Hadi dalam perbahasan belanjawan itu menekankan kepimpinan negara yang berintegriti, berakhlak dan menjadi teladan kepada rakyat. Ahli Parlimen Seputih Teresa Kok mempersoalkan ketiadaan cukai terhadap produk vape dalam belanjawan 2026, walaupun cukai excise terhadap rokok dan produk tembakau dinaikkan. Katanya, ketiadaan cadangan menaikkan cukai berkenaan menimbulkan persoalan, memandangkan produk itu semakin meluas penggunaannya dan sering dikaitkan dengan pelbagai kontroversi. Menurutnya, Kerajaan menaikkan cukai terhadap rokok dan produk tembakau tetapi tidak menyentuh langsung mengenai vape. Dalam beritu Teresa menjelaskan bahawa Malaysia kini mempunyai industri pembuatan produk vape yang aktif dan menjadi antara pengeksport utama ke negara jiran. Katanya, mengikut data Dewan Perniagaan Vape Malaysia (DPVM), nilai industri vape tempatan dianggarkan 3.48 bilion pada 2023 meningkat 53% berbanding 2.27 bilion pada 2019. Menurutnya, sekiranya kerajaan mengambil keputusan melarang vape sepenuhnya, ia akan memberi kesan besar kepada pengusaha industri dan mengurangkan hasil cukai negara. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastar Malaysia dan subscribe YouTube Nastar TV. Nastar Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.